gua. Yan. Pertandingan memancing. Ya, ngambil gambar kapan lo? Dia ya. Geng lama. Nah, Sungai Batara Jang Langkeang, guys. Langkeang ai. Bah namanya kait dah. Boleh undang oh. Eh boleh dapat undang oh. Oh dah. Eh udah kalah. Ah udah kalah oh. Buang. Aktiviti memancing di batang saja guys.
kefu aja. Si boleh ya? Dia boleh undang om saya lah. Dia bisa minum lagi. Dia cikgu dia. Bah, baru lah. Pemandangan Sungai Kenawit, Nanga Sungai Kenawit, pemandangan Batang Raja. Intik-intik, pancing-pancing. Ah, catch fish, catch prawn. Buat layang hari sedaya. Ah, no shark here. Ya, ayo kita mana ya, benua ya. Sampai apa program dah? 10 pagi tau.